pasar pun nantilah saya ajak dorong CCB kalau dorong ada cuti ya. Cuma dia pergi MPL tak pun. Insyaallah. Tapi saya mau nobar lah Selangor lawan Homeboys ni. Macam best pula. Macam mana nak nobar ni? Kau kena masuk grup anu bi di bawah masuk grup peer stream tu. Kau ada dalam grup tu? Atau dah masuk? Dah masuk kau minta request untuk restream. Cakap saya nak restream boleh. Saya di booking king leading dunia. Nak lawan ini ke? Ini kena kena. Kena serius. Boleh boleh boleh. Rusuh makan tu. Makan lagi. Boleh ni. Tu, baik tu. Lagi. Teruskan. Lagi ada flicker ni. Promo seram. Kalau korang buat tak tahu je. Bukan BB. Tewe. Apa yang aku cakap? Mana dia? Bukan menbong. Boleh. Aku cakap apa? Boleh ni. Bantai dia. Dia tak ada flicker ni. Lasik! Mana dia? Mana? Allahuakbar. Tak ada apalah. Saja borak-borak kau semua dengan diorang. Apa tu? Aku tak nak retri ni. Ah, retri ajalah. Lawan ni. Sakit ni. Tembak. Boleh. Sepak. Tak ya. Flicker dia. Tak ya sepak juga. Boleh. Sabar, datang. Mana dia punya mid ni? Tak ada flicker dia ni. Hilanglah Vezana. Vezana kehilangan. Datang, boleh ni. Lawan. Aku tirai kick. Tembaklah. Tak kena gila. Jeleknya wah. Sabar dah. Nah ni. Gas. Ah. Sakit tu kena ha. Mak nanti. Kelat. Ada siapa? Ha, boleh ni. Thank you for the team race. Boleh ni atas. Lari bos. Ikut. Ah, boleh. Oh, ya Allah. Woi, nah. Kelaplah. Sakitlah tu. Ha. Ada ulti tu. Boleh tu. Woi, ya Allah, akbar. Sempat pula dia. Sepiku doh, babi. Rugi picker kau. Tolong. Kenapa banyak dua orang datang? Siapa dia ni? Sudah bad dia. Dia. Cloud friend. Lead. Boleh. Destroy myself to keep my semak lah lot ni. Edit. Boleh. Ha. Wuih, asal cowok yang dapat kill tu. Menipu. Don't even try. For this. Sakit juga green ke? Ya, sebab kayu. Tau. Tu dia dah skill. Tak lock boleh lock. Top. Boleh. Yo, jangan yang itu duk. Kelak tu. Salah jalan gila boh. Salah. Kelak tu. Oi,
Alina. Boleh tu. Jo, please, Jo, please. Eh, gila apa dia ni flicker, Mat? Eh, flicker dia tu. Woi, kick o dia ni. Kau tangkap kick o. Nanti kau. Tak ada orang weh. Matilah. Ke. Ambil bomb. Balik ni lawan ni. Ha. Kelak kelak. Ke sana ke? Boleh tu. Weh, mana? Weh, dah ulti jo. Troll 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 troll. Sakit gila. Ya, Martis. Pantai. Mampus kau. Pantai. Mana beg kuning boleh baju, boleh big profit. Bang, ada yang saya post baju tu, bang. Ni buat lagi, bo. Mana ada? Ni orang real dah ni. Tadi bobot. Beri bu post doh biar laju. Yeah. On the way. Pom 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 pom. Bawa ni, bawa ni. Kami nak dibu yang baran. Tak ada lah. Mati dia, mati dia, mati dia. Sakit gila. Mana? Puh, apa sen mati sini? Hey, kick betul lu. Mati dia, mati dia. Flicker, Ju. Allahu Akbar! Wuhuu, mati, Jo. Haa, mana? Banyak gaya gila, tak payah flicker pun tak apa tu. Sakit je kau ni! Belakang dia. Datang ni, tolong, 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 tolong. Dia buat apa tu? Mati kau. Hilang bos. Macam ni, macam ni main hyper, main jungle macam ni. Macam ni, KDA nya. Aduh. Macam ni. Dia macam ni main jungle. Double assist. Ya, yeah, tapi kill banyak juga. Eh, hey, off dulu, bye. Thank you. Okay, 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 okay. Okay lah guys, saya nak off dulu guys. Saya nak masak sahur. Kalau tak, aku makan angin guys. Akak dia pun jungle yang seronok apa? Kering ke? Gila jumpa esok bu. Eh tak, saya dah habis lah guys. Saya dah tak ada dah. Minggu bulan depan pula guys. Bulan depan ataupun weekend. Ini busy pula. Hari ni ada apa ya? Sebabnya kan guys, saya nanti 2 minggu tak ada bulan depan eh. 2 minggu tak ada. Stream MPL. Tengoklah kalau saya dapat tu apa restream. Lamanya bulan depan. Eh, bulan depan lagi berapa hari je.
tak ada balik Oman ke? Iyalah, saya tak ada 2 minggu guys. Nanti saya nak terbang. Bulan depan, baik tahun depan je. Sabarlah sikit guys. Bulan depan lagi berapa hari je? Dia bulan depan tapi lagi 2 minggu. Lepas tu baru live. Tapi nanti tengoklah channel saya. Boleh je nak live kat sana. Cumanya tak tahulah. Dia block guys TikTok live. Tapi hari ni ada apa? Selasa. Tengoklah guys eh. Hari Selasa. Hari Khamis atau Jumaat atau Isnin. Nanti saya try lah ya live. Hari Isnin berapa hari bulan ya? Satu hari bulan kan? Hari Isnin lah kot. Sebabnya nanti saya nak packing apa semua lagi.